Bayangkan, baru jumpa apa dia? Tadi ada orang tanya, Abang Hasan kan bertanya tentang pengaruh permulaan tuh kan, intro tuh, Chopin tuh, kenapa gitu? Chopin yang dia mau bunuh diri tapi hari ini Ya, akhirnya tidak bunuh diri. dia naik hari ini kan. Ya, macam itulah. Jadi untuk tidak membuang waktu, kita serahkanlah kepada Abang Zen untuk meneruskan sesi nih perkongsian Chopin. Assalamualaikum, selamat datang jumpa lagi. Sekarang petang ni kan. Sebelum sekolah dulu, saya dulu sekolah petang tingkatan 1, 2 sampai 5 pagi. Yang tingkatan 1 tu memang 2/3 saya kira datang sekolah. Ataupun itu mengantuk belajar. Itu zaman tu. Tapi saya anggap kalau mengantuk pun itu satu seni. Ya, kadang-kadang kita menulis pun kan ada waktu-waktu mengantuk itu kan. Menulis dia tidak boleh dihalang. Kita ada sesuatu waktu itu kita rasa kita ingin membuat sesuatu, okay? Tapi dihalang oleh mata yang berat, telinga kita yang kadang-kadang tidak mau mendengar, kadang-kadang kita rasa kita ada sesuatu yang di dalam kita. Itu sebenarnya bagus untuk kita menulis sebenarnya. Kadang-kadang dia rasa sangat perfect, sangat perfect dalam diri dia. Apa yang dipandangnya sempurna, apa yang dirasa sangat sempurna, apa yang dirasa semuanya sempurna, jadi tak payah tulis. Sebab semua sudah sempurna. Kita menulis sesuatu yang tidak sempurna. Betul tak? Sebagai sempurna tak payah lagi ditulis. Kita menulis sesuatu tentang masyarakat, katakan sesuatu masyarakat tentang sesuatu gejala, sesuatu yang berlaku dalam masyarakat kita, kerana tidak sempurna. Sebab itu kita tulis. Kita ingin melepaskan rasa kita ingin berkongsi dengan orang lain bahawa inilah sepatutnya sesuatu yang bukan sempurna, mungkin boleh sedikit saja. Jadi kalau kita rasakan bahawa sebab itu pengarang itu kadang-kadang dia melihat satu benda yang sempurna itu dia cuba create, dia tak sempurna. Bukan dia cuba nak menolak bahawa itu sudah sempurna, bahawa sudah sempurna, kita tak perlu diubah lagi. Tapi sebenarnya bila kita menulis ni, kreatif ni, dia menganjak, dia dynamic, sifatnya dynamic. Itu paling penting, dynamic sifatnya. Kalau kita merasakan bahawa kalau kita tulis pun setakat yang kita lihat saja lah kan, apa ni dah sempurna, kita tulis sikit-sikit, dia tidak dynamic. Begitu dalam watak-watak dalam cerpen, dia mesti bersifat dynamic. Kalau dia tak ada dynamic, dia watak dia pasif je, kita pun rasa menyampah dia tengok dalam watak ni. Kenapa kau tak mengembirakan aku? Kau tidak merasakan memberi aku kegembiraan? Kenapa kau tidak memberi aku kesedihan? Kenapa kau tidak memberi aku satu rasa yang boleh aku rasa aku tak pernah rasa sebelum ni? Jadi bila kita membaca cerpen atau novel ni, kalau kita ada rasa tu, saya rasa itu novel yang bagus, cerpen yang bagus. Tapi rasa itu kadang-kadang kita tak boleh nak terjemah, kita tak boleh nak terjemah. Tapi kalau dia bila kita baca, dia tak ada habis seperti angin lalu. Tapi kalau kita membaca sesuatu karya itu, dia ada mengganggu kita, mengganggu kita. Itu bagi saya lah, kalau saya suka cerpen-cerpen ini, dia ada mengganggu kesempurnaan yang sudah ada dalam kepala. Saya tengok ini satu sempurna sudah. Tapi bila kita baca, ini sesuatu yang aku fikirkan sempurna, sebenarnya tidak sempurna. Jadi itulah sebenarnya cabaran pada untuk kita menulis cerpen dengan novel. Dia akan berlainan dengan puisi tadi kan, puisi. Sebab dia memberikan satu pengalaman baru. Apabila kita menulis cerpen atau kita membaca cerpen, kita seboleh-bolehnya memberi satu pengalaman baru kepada pembaca. Tidak kira lah pengalaman itu. Kadang-kadang pembaca rasa benda tu betul tapi dia rasa menyampah. Itu kita sudah rasa, kita sudah berjaya sebenarnya. Dia merasakan, dia marah dengan kita punya apa yang tulisan. Dia marah dengan apa yang kau mengusik sesuatu yang sudah kata baik, sudah yang diterima oleh ramai. Sebab seperti saya kata, kita mesti berbalik bahawa apa yang kita lihat bukanlah satu benda yang sudah dimaktubkan, sudah menjadi satu undang-undang. Kita mesti membina satu persepsi kita yang kita namakan tadi, petunjuk normatif. Petunjuk normatif itu sangat penting. Petunjuk normatif itu sangat penting. Kadang-kadang kita apabila kita membaca sebuah cerpen atau sebuah novel, kadang novel itu tebal, kita hanya jumpa, kadang
hanya satu ayat. Sebab itu dalam Terazendi ada satu ayat. Terazendi panjang. Ini bagi saya lah sebagai seorang membaca kan. Kepuasan membaca memanglah pada Pak Ahmad dengan dunia. Dia seorang storyteller yang membuai-buai gitu kan. Tapi apabila habis membaca, kesan saya hanya pada satu ayat saja. Ya. Ingatlah jasa orang kepada kita. Dan ingatlah juga dosa kita kepada dia. Bagi saya itu key. Kadang-kadang kita ingat betul ya. Ada satu benda yang dalam karya itu ada satu benda yang dia menjadi satu walaupun panjang tapi dia hanya satu ayat. Itu sebenarnya adalah dinamakan petunjuk normatif. Dia tidak ada dalam undang-undang. Kan? Dalam undang-undang Akta 121 anda mestilah ingat jasa orang dan ingat juga dosa anda kepada orang. Tak ada tulis pun dalam akta mana. Tapi apabila anda berjaya menimbulkan satu benda persepsi baru, satu pandangan baru, itu dinamakan petunjuk normatif. Petunjuk normatif maknanya kita membina satu norma yang kita menambahkan daripada apa yang sudah ada. Jadi sebenarnya menulis itu kita memberi satu pandangan baru, ya? Satu pandangan baru. Jadi kalau cerpen ni, barangkali dia punya peluang untuk kita bercakap, peluang untuk kita berpelipular, peluang untuk kita menggunakan bahasa, peluang untuk kita menjadi penggila bahasa ke untuk mencapai sangat besar. Apatah lagi novel dia sangat besar. Tapi jangan tenggelam dengan bahasa. Jangan tenggelam dengan bahasa. Maknanya kalau kita dalam puisi kita rasa aku rasa tak puas sangat. Hanya 100 perkataan, ya. Kadang-kadang aku rasa aku ada 2000 perbendaharaan kata. Kenapa aku mesti tulis dengan hanya 50 perbendaharaan kata? Kan? Kepuasan kita. Jadi untuk menulis cerpen yang novel ini kita mempunyai satu peluang yang lebih besar kita untuk bercakap, ya. Tapi harus diingat juga kadang-kadang kalau sebab panjang ni, kan? Sebab panjang, tak apalah kita tulis apa-apa saja. Sebab Edgar Allan Poe kata, ini dia anggap sebagai raja cerpen. Kalau saya tengok, walaupun dia agak klasik, okay? Tapi saya terpesona dengan dia. Dia cakap apa? Apa tu cerpen dia? Panjang dia berapa ribu perkataan dia. Dia punya panjang, berapa panjang, tapi dia menggunakan. Dia rasa cerpen kadang-kadang aku membaca sebuah cerpen seperti aku membeli tiket di wayang. Hanya beberapa minit saja. Ada cerpen itu aku membaca, aku merasakan bahawa cerpen itu hanya minum secaun kopi. Ada cerpen yang aku baca, ada cerita yang aku baca, aku merasakan bahawa cerpen itu seperti 10 tahun. Panjang dia 10 tahun. Dia menggunakan utara rasa dia. Tapi secara logiknya janganlah kita nak tulis sampai 10 tahun ni. Berapa banyak kan kalau setahun 365 satu hari satu muka, setahun 365 muka, 10 tahun 3,650 muka. Ada. Berapa buang macam itu maksud dia kan? Maksudnya dia menggunakan bahawa menulis cerpen itu apabila sampai kepada maksud janganlah kita nak bertele kan? Kita dah sampai ke lepas sampai puncak. Kadang-kadang kita melihat cerpen ni satu benda ni mesti ada puncak dia. Dia puncak. Puncak dia apa? Kadang-kadang kita tak tahu kita menulis tu puncak dia di mana. Kalau contoh kita nak bercerita tentang perang kan. Ada penulis melihat bahawa perang kemuncak dia apabila dia menang. Tapi ada penulis kata kemuncak dia apabila orang yang menang itu dia mengakui bahawa sebenarnya dia kalah. Nampak dia terbalik kan? Kenapa? Alasannya apa? Sebab dia mungkin dia berperang untuk aku, hanya berperang mengikut aku ketua aku cakap. Aku bukan dengan sepenuh jiwa aku. Bahawa aku memerangi orang, membunuh orang, memang aku menang. Tapi dari segi manusia aku kalah. Nampak? Jadi dia dari dalam itu kita mempunyai banyak peluang untuk berhujah. Maknanya dalam kadang-kadang kita menulis cerpen ni kita perlu ada yang cerpen dia banyak dialog. Dia menggunakan kekuatan dialog. Kan? Ada cerpen yang menggunakan di dialog satu pun tak ada. Tapi kita tengok pada kita punya ni lah. Kadang kalau kita punya, sebab saya suka Imbok Iwashu tu pasal dia cakap, dia dialog dia sangat cantik. Dia existentialism kan. Dia punya satu, dia setiap dialog ada falsafah. Kita kan ada dialog
korang makan ke belum sudah? Bila pukul 2 itu tak perlu. Sebab Alan Poe kata kalau dalam walaupun cerpen tu panjang tapi setiap kata dia tu biar panjang. Seperti kita tengok drama lah kan. Kita drama mesti ada makan kan. Mesti ada makan tu borak bila kau balik itu tak ada yang satu. Gunakan peluang itu. Kita bercakap satu hari berapa 24 jam berapa saya cakap ni tak berapa banyak perkataan saya pun tak tahu. Kan mungkin dah boleh 20 cerpen saya ingat kan kalau susun balik transkrip balik kan. Kalau transkrip boleh saya ingat berapa cerpen tu. Tapi ada lagi dia menjadi satu cerita. Ada kan dia menjadi satu cerita mana penamat ni mana dia punya apa ni muncaknya. Kan? Tapi maknanya dalam cerpen itu kita mesti memikirkan bahawa cerpen kita ini sebab tu saya kata apabila dia daripada hulu dia mesti sampai ke daripada hulu dia mesti sampai ke hilir. Kalau dah sampai ke hilir tu janganlah patah-patah balik. Dah cukup lah. Bagi itu puncak sudah. Di puncak situ. Jadi kadang-kadang aku tak puas aku dah sampai watak tu dah mati pun kan. Watak pun dah mati aku rasa aku tak puas hati dengan watak ni. Aku nak hidup balik aku nak bunuh balik. Aku nak hidup balik aku bunuh balik. Jadi satu benda yang kadang-kadang ya kadang-kadang kemarahan kita dalam tumpah dalam karya tidak disukai oleh pembaca tu. Ada pembaca tu. Sebab pembaca kita ni kalau secara logik lah membaca sastra ni kan kononnya Allah tu kan dia halus sudah. Dia tak suka benda macam kan. Betul lah. Kalau apa? Dia buat kan. Orang tu jadi maknanya kita melihat sesuatu tu kemarahan tu sampai ada satu mereka. Dia marah dengan apa ni? Kemarahan kita mesti ada sesuatu yang bukan yang kalau kita marah dalam satu watak dan sebagainya kita jangan sangat seperti saya kata tadi lah kita bukan seorang hakim kita semua hanya membentangkan dan kemudian menggulungkan kita jangan jadi pendakwa raya saja kita tak jadi hakim tapi kita jadi pendakwa raya dan juga buat apa ni buat macam apa ni pembela kan mana pulang pada hakim lah dia nak buat betul tak betul tapi kita ada alasan kita. Jadi kita menggunakan bahawa kita seorang pendakwa raya dan kita juga seorang pembela. Jangan kita jadi hakim. Bila jadi hakim itu dia jadi kadang-kadang pembaca ni kadang dia ada satu tu. Dia sayang dengan watak tu kan. Satu watak kalau dia dimatikan ke dia aniaya dia marah sangat. Kenapa buat macam ni? Dia marah sangat kan. Jadi kita penulis ni dengan seada-adanya lah. Seada-ada kan. Okey, itu pandangan saya kan. Mungkin ada tuan-tuan dan puan-puan merasakan watak ni memang jahat, dia mesti mati. Kan? Mesti mati. Watak ni mesti kita lanyak dia betul-betul. Kan? Tapi ada kalau kita merasakan seperti saya kata, kita bukan hanya menghormati pembaca, tapi kita menghormati orang yang kita hidupkan. Kan? Kalau kita nak hidupkan orang tu, kita nak seksa dia apa? Logik lah kan? Nah, iya timbulkan watak tu watak ni segala mana watak lah betul dia nak seksa kan dia. Kan? Memanglah saya logik dia ini cerita kan. Tapi dari segi kadang-kadang itu kalau kita melihat karya-karya besar sangat macam kita tengok 100 of Solitude apa ni Marquez. Dia tak ada rasa dia nak bunuh presiden tu kan. Dia cuma membentangkan bahawa ini salah. Kan? Kemudian pembaca akan menerima. Kan? Sebab kalau kita tengok Risma Majis dia macam tu kan, dia tak bunuh macam kita tengok dalam Hujung Pagi pun dia tak bunuh watak Oman tu kan, atau watak yang yang bertentangan dengan Oman tu ya. Dan bos dia kan dia bawa dunia busuk kata kabaran sudah berbeza dulu kan. Jadi dia tak nak marah di situ kan. Tapi dalam 100 Years of Solitude tu dia ada watak mati kan. Ya. Tapi awal-awal tu dia bersedia untuk ditembak Ya. Tetapi kita tak tahu Ya. ditembak atau tidak. Ya. Cuma dia bermain kekuatan watak tu, dia menyeksa watak. Macam dia jatuh cinta kan dia dah seksa tapi dia sampai hati pun dia nak bunuh. Seksa dia maknanya dia menyeksa satu batin. Dia menyeksa batin supaya kita dapat rasa bahawa sini dia yang Risma Majis ni dia ada satu benda yang kadang dia timbul dari segi sikap kan dia sikap dia sangat berkait dengan budaya, dia sangat berkait dengan apa ni dipanggil halusinasi itu sangat penting. Kita tengok dalam aliran itu sangat penting. Kalau dia lain daripada existentialism, dia lain. Jadi dia muncul sebagai seorang manusia bahawa dia lah sebenarnya manusia. Betul. Dia apa boleh saja dia boleh buat. Kan? Tapi yang dia banyak bermain dengan halusinasi. Halusinasi itu sebenarnya sangat penting. Kan? Kadang banyak halusinasi itu kalau kita cakap dia orang gila sebenarnya kan. Tapi halusinasi itu sebenarnya dia ada keadaan-keadaan ni
dia mewaraskan ada keadaan-keadaannya bahawa dia tidak boleh sampai kepada apa yang nak dicita-citakan, tetapi dia berusaha ke arah itu. Sebenarnya tak sampai pun. Banyak-banyak cita-cita dia tu kan, cita-cita Uthman, cita-cita apa tak sampai pun. Tapi dia memberi satu harapan. Sebenarnya dalam kita membicarakan watak-wataknya, sebenarnya kita beri harapan lah pada dia kan. Sebab harapan tu sangat-sangat bahawa setiap manusia ni dalam keadaan apa pun, dia kalau dia susah pun, dia senang pun, harapan itu sebagai satu benda yang sangat penting dalam diri dia. Walaupun dalam bentuk-bentuk yang sangat kecil. Nah, harapan itulah yang menghidupkan. Betul kan? Dengan harapanlah, contohlah dia kata, dengan harapanlah hidup sekarang. Kalau tak ada harapan, aku dalam mati dah. Kan? Maknanya dengan harapan. Jadi ini secara umum lah, secara umum. Tapi mungkin kita ada juga apa ni, kita tengok dalam macam War and Peace ke kan, karya-karya dia sangat-sangat manusiawi, sangat-sangat. Walaupun dia menyeksa kan, tapi dia ada satu dia memberikan pembaca itu satu pengalaman bahawa pembaca itu juga berhak untuk menjadi seorang juru bicara ataupun seorang yang apa ni, bukan bertindak sebagai hakim, tapi dia dapat memikirkan sesuatu. Okey, ada lagi apa soalan? Okay. Ini kenapa lah dia pergi, dia dah sentuh tadi kan, kenapa dia dah pergi sampai dari mulu dah, dia pula macam dia menolak fitrah sampai dia dah sampai ke muara, lepas tu dia tak akan pergi balik tu. Jadi sebenarnya ada ke, kita melihat pada, saya melihat pada barangkali pengaruh juga lah, saya rasa pengaruh kadang-kadang pada Iwan tu juga dan NATO. Dan NATO dia ada satu dunia dipanggil Sonia Ruri. Itu Jawa punya, sebab dia kuat Jawa. Dia punya Sonia Ruri. Sonia Ruri dunia jungkir balik. Dunia jungkir balik, dunia yang serba mungkin. Yang ditenggolkan dalam sebelum kita tengok dalam Godlock, dalam Adam Makrifat dan sebagainya. Apa lagi yang karya-karya agak ekstrim lah, ekstrim. Dia cuma akhirnya apabila orang Jawa dia haji, itu dah lain. Tapi dalam Godlock memang right? Ada satu cerita tu kan, apa? Dinding ayah tajuk dia kan. Kau ambil pistol maka kau tembak ayahku. Tapi dia macam Iwan, dia tak tembak pun sebenarnya. Okay? Satu ekstrim kan, satu benda-benda ekstrim. Dia mengejut-ngejut kan. Okay? Mengejut. Macam-macam ada makrifat kan, yang pergi duduk di sayap malaikat sayap tu kan. Jadi benda-benda itu yang kita tak boleh nak gambar. Tapi apa herannya? Jika rolling boat kita boleh terima, dia boat tak boleh terima kan. Reporter boleh nak penyapu, dia boleh terbang kan. Ni apa tu? Otak apa tu? Kan. Pakai apa dulu terbang. Jadi benda itu adalah sesuatu bukan sebab dia kreatif lah. Kalau katakan benda tu ditulis untuk cerita, memang tak boleh pakai lah. Sebab kreatif, dia memberikan sampai satu peringkat dipanggil poetic license kan. Kalau dalam puisi tu tapi dia mesti ada satu batas juga kan. Maknanya kalau kita sebebas-bebas pun kita mesti ada batas. Ada batas dia. Jadi dalam karya kreatif ni, cerpen, novel kan, lebih lagi kalau kita bercakap yang gitu, karya-karya yang kita tak faham kan, karya-karya yang kata-kata mengarut dan sebagainya. Jadi untuk anak-anak, adik-adik ni kan, kalau boleh, kalau buat tu mula-mula, saya bermula pun bukan dengan karya begini. Saya bermula pun dengan cerita sewang, cerita ada cinta antara orang asli, ada risik hujan di kaca jendela. Masa itulah dalam zaman tu kan. Tapi itu untuk awal kan, untuk kita merasa bahawa itu kita tulis itu cerpen. Kan? Kita nak tahu cerpen tu. Jangan kita terjah ke situ kan. Kemudian barulah itu je dua yang begitu, yang jujur. Yang saya rasa cerpen saya yang jujur dengan seperti saya ikut pada orang lain, tapi saya rasa satu ketidakpuasan kepada diri saya kan. Kenapa? Saya ada rasa tu kan. Kenapa kita mesti jadi pengikut sedangkan kita boleh jadi pelopor? Tak ada siapa nak marah pun kan. Walaupun orang terima pun kita rasa walaupun orang kata ini bukan pelopor tapi biarlah kita cakap diri sendiri. Biar kita cakap diri sendiri. Kalau kita rasa kita lebih bercakap kepada orang, dengar orang cakap ni tak boleh, susah kan. Sebab saya dulu kan tak dengar cakap lah. Kalau saya dengar cakap, saya dulu budak yang baik. Dengar cakap tu saya tak boleh cakap. Sebab saya degil sampai
antara penasihat, hampir di dalam Yuda itu, kalau berita minggu yang banyak bawa ni berita minggu itu semua yang pernah ditolak oleh Surabaya Besar. Cuma yang sebenarnya saya pernah tembus, yang awalnya itulah Sat Malangkai kan. Itu pertama. Sebab itu dia kadang-kadang kita melihat sesuatu benda yang halangan-halangan sebenarnya sesuatu benda yang ada di sebalik dia. Sebab saya membuat macam cerita macam Gua Zuhud, apa dia Tamat Uzlah kan. Masa tu orang tak terima tau. Saya tak terima. Tapi saya fikir macam mana saya nak buat bagi orang terima. Jadi saya fikir satu kaedah kan. Sebab itu saya kata saya buat benda-benda yang klasik kan. Saya hidupkan balik Sat Malangkai daripada Ikat Raja Salasila Melayu Lukis. Kemudian hidupkan kembali Tuah Jebat. Saya tak gunakan haikaan Tuah, tapi saya gunakan Sultan Abdul Selatin. Kan? Betul watak kasturi, dia tak ada watak Jebat. Kan? Tapi cerita benda sama tu. Dalam ikat yang Tuah memang jabatan Tuah. Tapi dalam Sultan Abdul Selatin atau sejarah Melayu dia gunakan kasturi. Sebab itu mungkin saya kasturi juga. Agaknya lah. Cerita yang awal 90-an dulu kan, saya tak tahu adakah ini satu kelebihan ataupun satu tapi ini masalah persepsi pembaca lah kan. Selalu menggunakan ni bahasa-bahasa arkaik ni. Mungkin pengaruh pembacaan tadi itulah mungkin kan? Mungkin pengaruh bacaan, tapi juga saya rasa saya ketika tukar trademark ya juga satu lagi saya rasa saya sangat sayang. Mungkin ini bagi contoh. Kita kan kalau kita baca novel lah, kalau kita buat kajian betul novel Melayu banyak-banyak novel kalau kita kumpulkan, dia punya perbenaran kata tidak lebih daripada 5,000 perbenaran kata. Bukan kita kira perkataan, perbenaran kata. Kalau kata makan dalam tu novel ada 10 kira satu. Kalau ada minum walaupun ada 10 kira satu, itu kira tu. Dia tak benar. Sedangkan kita punya perbenaran kata dalam bahasa kita ada 25,000 lebih. Jadi mana pergi yang 20,000 tu? Jadi saya rasa yang saya buat ni walaupun orang tak suka apa kan, orang tersusah, tapi saya rasa saya ambil daripada hikayat yang tak ada dalam kamus kan. Saya rasa itu tak salah sebab itu memang bahasa kita lama dulu, tapi tidak digunakan. Tidak digunakan. Seperti saya kata tadi, kadang-kadang bahasa moden ini tidak dapat menggambarkan. Sungguh saya cakap, memang tidak dapat menggambarkan. Seperti saya katakan, kita melihat mayat berlimpah-limpah, itu saja. Tapi kita melihat kunarpa berlimpah. Seperti saya kata tadi kan. Satu bila kita cakap mayat tu mayat, kita tak tahu mayat tu macam mana. Tapi bila kita sebut kunarpa dalam bahasa tu, dah tentulah mayat tu, mayat daripada buru-buru nasar makan ke. Kita tak payah nak bayar panjang-panjang ayat. Seperti mayat berlimpangan, ada ulat buru-buru makan, nak apa kan. Sebab dalam kita nak walaupun orang cerpen dan sebagainya, kita perlu kata-kata yang tepat juga kan. Walaupun kita diberi kebebasan untuk memberi gambaran secara yang lebih berseni. Saya menggunakan pun begitu. Kita tengok dalam Yuda saya belakang glosori, tak kira lah. Memang ada kawan dia kata aku baca aku menjadi pen terganggu-ganggu. Kan sebab segera aku nak buka sama tu kan. Kalau kau tak suka ayat tu, kau suka cerita cukup lah. Bagi saya jawab begitu. Ada orang suka, tak tahu. Kadang-kadang dia dalam satu cerita cerpen tu, kan? Kita tak suka bahasa dia, tapi kita suka pemikiran dia. Kadang-kadang kita suka pemikiran dia, kita tak suka bahasa dia, bahasa keren, kan? Kalau kita tengok. Okey, ada soalan apa? Jadi ini kita kata info kongsi ada. Itu kadang-kadang saya nak cakap di sini saya susah sikit lah kan. Tapi sebab saya tengok tajuk tu saya rasa selamat sikit. Bukan saya nak bercakap ini pengalaman. Mungkin betul saya kata mungkin ada dua hala anda juga boleh memberikan pengalaman ni semua. Tapi satu lagi yang kata kadang-kadang saya sebenarnya mula-mula keterpesonaan saya pada cerpen sebenarnya. Puisi ni mungkin selepas saya rasa sebab saya menggunakan dalam cerpen pun bahasa yang ada bunga kan. Saya rasa ada yang cantik, bahasa ni saya simpan untuk betul puisi. Jadi bagi saya suka cerpen sebab saya suka sesuatu yang seperti saya kata, saya tak boleh nak cerita pada orang.
kan? Cerita satu benda yang tak boleh cerita pada orang. Perasaan kita tentang apa. So, saya pun ada tulis cerita cinta juga kan. Tapi mungkin ada cerita yang lain kan. Macam cerita dendam, cerita tu kan. Cerita apa lagi? Ada juga kan. Ada cerita. Tak semestinya saya mengambil satu benda yang besar, satu benda yang besar, satu benda-benda yang tapi saya boleh-bolehnya saya tak nak, kalau saya menulis saya tak nak orang tahu ini cerita apa ni, inilah cerita dia, lepas tu tahu dia punya pengakhiran, tahu tak, itu saya sangat risau. Kalau boleh saya nak sembunyi sampai habis, tulis sembunyi sampai habis. Sebab nak membina membina suspend, lalu tu nak membina apa ni pembaca supaya setia membaca lah, setia membaca. Kalau dia satu pembukaan, satu para, dua para, dia rasa bosan, saya sangat risau. Sebab itu saya kata sangat penting itu incubator tu, sangat penting. Kadang-kadang kita keadaan waktu ini kita rasa sangat sempurna, tapi bila lama dia sampai ke sekolah, Allah, aku ada lupa nak masuk semua. Ya. Sebab itu kadang-kadang kena satu benda yang okay? Jadi bagi saya ni untuk adik-adik ni, untuk anak-anak, apa ni, kita bebas memilih jalan kita ataupun apa benda kita nak tulis secara diri kita. Ada kadang-kadang orang kata konfusional tak bagus, ada bagus tu. Sebab tu saya katakan kalau baca yang baru ke Hasan, dulu menangis juga kan, cerita dan yang hilang apa ni, kampung halaman kan, dengan touching benda tu kan. Tapi okey. Soalan dia beginilah. Kalau dekat awal dulu masa saya bikin sosial juga dengan adik-adik kat belakang ni kan, antara cerpenis yang memang saya suka baca karya dia adalah karya Abang Zain lah. Lepas tu Anwar Ridwan. Itu memang jenis-jenis yang ialah cerita, apa ni, kalau kita baca cerita dia tu kita tak tahu apa cerita dia sebenarnya. Sebab dia punya cara persembahan cerita tu memang apa orang kata, cara naratif itu sangat kuat lah, sama macam Abang Zain lah. Cuma yang masih lagi macam saya tanya sehingga sekarang, yang perkara-perkara di dalam tu, contohnya macam apa cerpen Abang Zain lagi yang dia kata tentang kadang-kadang kita rasa antara kebenaran dengan bukan kebenaran itu adalah satu lapisan tipis dalam perigi air, kan, antara yang ada air dengan tidak air itu kadang-kadang dia boleh seluas parabola, kadang-kadang dia hanya boleh seluas ini je. Jadi cara berfikir begitu tu macam mana Abang Zain boleh dapat? Cara berfikir. Cara berfikir macam mana boleh dapat sampai buat gambaran macam begitu tu. Itu yang kadang-kadang rasa macam susah, aku nak sampai tahap tulis cerpen macam gini. Tapi saya rasa itulah mula-mulanya, sebenarnya saya rasa saya buat biasa je lah kan. Tapi bagi saya nak cuba cari yang lain lah, kelainan lain, satu cara berfikir yang lain lah. Cara berfikir lain. Mungkin kita boleh bersambahkan subjeknya sama, tapi cara kita nak macam nak apa ni, menyampaikan. Macam katakan nak pergi, katakan contoh saya nak pergi ke kedai mamak sana kan. Yang ada orang suka dia pergi terus sebab dia nak makan, tapi saya suka berhenti tengok pokok bunga ke atau orang jual tu. Dia akan jadi lain, sampai juga. Tapi saya ini mengutip-ngutip apa yang dia tengok ada orang situ, tengok ada pokok situ kan, tengok ada bangunan tu, bangunan lama kan. Jadi perjalanan itu sama. Tapi bagi saya nak memberikan satu pembaca disampai juga, tapi dia dikutip benda-benda sama ada dia berguna untuk dia, tak guna itu soal lain kan. Kadang bagi saya nak mengembirakan dia supaya dia jangan terus pergi. Jangan terus pergi terus kan. Jadi ada beberapa perkara, sebab itu saya katakan kadang-kadang ada cerpen tu ya, saya rasa sudah sangat cepat sampai cepat sampai. Saya tak ke arah itu. Saya kalau boleh, saya nak boleh kalau ceritakan sesuatu kita tak terasa macam ada orang tulis cerpen biasanya. Kalau dia terlampau banyak macam bukan kita kata menyimpang lah benda tu yang tak sampai terus kan. Kita akan terasa macam cerpen ni banyak benda-benda yang tak patutnya masuk dia masukkan. Jadi buatkan dia tak berkualiti. Tapi kalau macam cerpen abang tu, walaupun mungkin tak terus kepada kedai tu, dia banyak berhenti tak nak tengok sini. Tapi kita tak terasa macam itu pula, yang ini banyak menyimpang cerpen ni. Tapi cerpen ni memang jalan terus juga sebenarnya. Cerpen ni jenis memang jalan terus, yang tiada pun plot yang membazir ke apa, kita akan terasa ini cerpen ni dia punya tautan dia bagus apa semua. Contohnya macam yang nak bagi tahu tadi itulah yang
Kalau tak salah cerpen itu dia ada kata bentuk gajah, bentuk batu tu macam gajah. Itu. Cerpen tu tak yang dia kata dia dapat perigi, dia boleh gambarkan antara air dengan tidak air tu kadang-kadang seperti seluas padang bola, dia punya perbezaan ada air yang tidak air. Jadi dia macam mana pemikiran begitu tu boleh terbit. Satu lagi saya percaya bahawa kalau cerpen ni banyak orang cakap kata cerpen ni tak payah banyak plot kan, plot tunggal kan. Tapi saya sangat percaya pada subplot. Saya percaya kepada kadang kita keliru tu. Orang kata alah ni plot dia lain tu. Dia alur cerita dia lain kan. Macam katakan Raja Mangkat. Ya, itu plot kan, plot besar tu. Tapi saya suka Raja Mangkat lah, dia memang mangkat. Tapi Raja Mangkat kerana degree. Saya nak sebab tu, itu je jadi lama tu. Dia sebab dia nak kita bercerita Raja Mangkat, Raja meninggal kan. Saya tak nak begitu. Kau beritahu aku pergi mana nak mangkat pun semua orang tahu. Tapi kenapa? Kenapa itu je lama tu kenapa? Kenapa itu bagi saya itu sangat penting. Kenapa? Yang dia di sisi-sisi ni tu. Kadang-kadang orang melihat bahawa itu tidak perlu. Tapi bagi saya benda itu perlu. Dia akan memberikan satu kekuatan kepada pada plot tu. Sebenarnya benda-benda yang di luar tu sebenarnya kadang-kadang dia memberi satu, dia menyokong antara yang di plot yang lurus itu. Jadi bagi saya mula-mula saya memang rasa ada satu kecenderungan mula-mula lah. Saya memang menyusahkan baca. Sebab aku buat susah, kau nak saya senang. Itu kan. Itu secara dalam diri lah kan. Saya rasa aku buat susah, kau nak senang, kau faham kan. Itu bukan saya cakap, bukan saya nak suruh membaca ke arah itu. Tapi bagi saya ada sesuatu benda yang seperti saya katalah, kita tak boleh nak bercakap sesuatu benda itu, sesuatu yang kadang-kadang kita rasa itu sangat mengarutkan. Tapi sastra itu memungkinkan kita untuk bercakap di situ sebenarnya. Ya, kita bercakap. Sebab itu kadang-kadang kita membaca karya-karya yang sangat ilmiah, katakan kita hanya dapat fakta, kita tak dapat perasaan. Ya, tidak ada perasaan di situ. Jadi kita yang sebenarnya perasaan. Kenapa kita nak baca? Kenapa kita baca? Mendalami. Itu sebab dia lah. Kenapa lagi? Bagi saya rasa saya nak baca, saya nak rasa gembira, saya nak rasa sedih, saya bukan membaca cerpen itu sebab saya nak gembira saja, tapi saya nak sedih juga. Kadang-kadang saya adalah kadang gembira, saya rasa saya nak sedih. Siapa yang boleh buat saya sedih? Okay. Saya tak suruh orang tumbuk saya sedih ataupun apa saya nak baca ada karya yang boleh buat saya sedih. Saya rasa begitu. Sebab yang kita nak beri kepada pembaca adalah perasaan. Apabila ada rasa perasaan itu, dia rasa dia akan sebenarnya perasaan itu yang menghidupkan, dia menghidupkan cerita, menghidupkan kita. Jadi sebab itu kita apabila kita baca, walaupun ada karya yang saya tak berapa ikut kan, karya yang walaupun perlu kenal, tapi saya tak berapa nak ikut kan. Mungkin saya ikut itu perlu tak berapa tak kenal kan. Tapi saya rasa perasaan itu kita harus hormat pada karya lah. Saya tak pernah kata karya itu tak bagus, betul. Tak tahulah kalau ada keluar daripada mulut saya kan? Walaupun saya tak suka, kadang ada kawan, kau siapa yang kau tak suka? Entah, kau rasa suka je. Sebab ada beberapa perkara dalam karya yang tidak suka, kadang ada suka. Saya dulu tak berapa suka dengan yalah, yang dengan konvensional kan, sebab saya rasa tak puas. Tapi apabila saya membaca, saya juga cerita dengan ada satu novel, sekarang saya cuba berbalik pada novel-novel lama, cerpen lama. Kalau saya nak ke bahasa yang kuat, bacalah Pulang, Toha Mokhtar. Pulang. Dia cerita biasa, tapi bahasa dia bagaimana, saya rasa bagaimana perasaan tu masuk dalam diri kita. Cerita dia simple saja. Kita tengok dalam cerita, dia menang dia Dewan Kesinan Jakarta, Dewan Kesinan Indonesia tahun 60-an. Toha Mokhtar. Dia simple cerita dia. Dia seorang perantau, dia nak balik kan. Bagaimana dia nak menghadapi keluarga dia kan. Mak bapak dia semua dibawa ke sawah. Dia cerita biasa, dia macam cerita dulu kan. Tapi bagaimana dia sudah tinggalkan kampung dia, dia nak masuk ke dalam diri dia balik. Dia nak masuk dalam diri dia. Ini dia masuk diri dia dalam kampung tu bukan dia saja-saja balik, tapi dia nak masuk jiwa dia balik. Dia lama dia duduk di air terjun di nama Pekalongan dia macam air terjun pakai apa nama tu?
kedai buluh kan, dulu kan. Lama dia duduk situ, dia nak pergi balik ke tidak? Nak balik ke tidak? Sebab dia nak balik dengan jiwa dia balik. Jadi cerita simple je kan, dia menggunakan jiwa saja. Dia duduk situ hampir 3-4 muka cerita pasal Uncle John, kenangan dia jaga kerbau dengan adik dia. Adik dia tu dah besar ke belum? Itu saja kan cerita ni. Tapi maksud saya, bagaimana dia menggunakan bahasa, dia menggunakan alam tu untuk masuk dalam perasaan kan? Itu saya kadang-kadang apa ni, ada satu sisi karya ini kita tidak dapat belajar, tapi ada satu sisi yang lain kita belajar. Walaupun saya tidak berapa suka cerita begitu kan, cerita macam zaman-zaman memang cerita, tapi saya suka dengan bahasa ya? Saya suka dengan bahasa. Bahasa itu, kalau ada kesempatan saya dah buku pulang ya? Simple je, dia simple je, tapi bahasa dia masuk. Okay. Adakah itu bermaksud macam kecenderungan sekarang kan, macam saya sendiri secara peribadi remaja orang muda, kita sudah berbalik kepada mencari karya-karya yang konvensional dan sesuatu yang realis, serius, bukan lagi yang eksperimental. Jadi saya terkenang yang abang tadi menyebut beberapa kali tentang Leo Tolstoy, Anna Karenina, Anna Karenina tu dia, Stalin pun sendiri sudah melabelkan karya itu, kalau dia kata kita ingin melihat kehidupan masyarakat Rusia pada tahun 1900, bacalah Anna Karenina atau karya-karya Leo Tolstoy. So, adakah itu bermaksud kita seharusnya lah menulis cerita-cerita yang konvensional, yang biasa, yang nyata, kembali kepada saranan S. Ahmad Said, rakaman, rangkuman pemikiran masyarakat masa kini supaya dia masyarakat pada masa depan boleh merujuk kembali, ataupun perlukah kita bereksperimental? Saya rasa mungkin ada kata golongan perlu, bagi saya tak perlu. Bagi saya lah ini, jangan salahkan saya. Ini saya rasa diri saya lah, saya tak perlu. Bagi saya itu hanya bagi satu rujukan saja lah kan. Sebab apa ni, dia akan dinamik lah, benda-benda ni akan dinamik. Dia sebab saya percaya bahawa ketika saya menulis dulu, banyak orang tak suka, banyak tolak, tapi saya rasa saya boleh bertahan kan. InsyaAllah boleh kan, sebenarnya boleh diterima. Tapi sama ada kadang-kadang dia seorang pengkritik bercakap, semua ikut. Itu jadi, kata tak ada apa pun kan, tak ada apa saja, kalau ini tak bagus, dia tak bagus kan. Tapi sebenarnya dia tak tahulah kan, orang lain ayo tak bagus, tapi dibaca pun tidak. Itu masalahnya. Betul. Kan ada kata karya, tapi aku baca tak agak jangan bercakap lah kan. Jadi maknanya rasa mungkin boleh apa ni, tak salah kalau kita karya luar pun banyak, masih lagi bukan begitu kan. Tapi kita ada banyak pilihan kan, pilihan penulis ni dia begini, kita begini. Tapi kalau saya katakan saya sudah menulis, saya berbalik kepada situ, saya kata penat aku dulu lama-lama, aku sudah mau pergi ke belakang balik. Yang belakang tu ceritanya belakang. Saya masih suka lagi tentang cerita-cerita lama, tentang kampung lama apa semua. Tapi dari perspektif yang baru, dari segi bahasa yang baru. Saya tidak menggunakan ada pun pada waktu dahulu. Saya tak kemudian begitu kan. Arakian maka tak ada. Itu dia tetap sudah menjadi satu karya di situ, dia tak boleh ubah dah. Kan? Jadi dia hanya memberikan satu, mungkin cerita sebenarnya, cerita sepanjang mata, sepanjang zaman, cerita sama. Apa semua sama saja. Cuma mungkin latar dengan suasana dengan masa itu saja berlainan. Jadi saya rasa kalau penulis itu sudah menjumpai idiosikrasi dia sendiri, sudah memiliki identiti dia sendiri, saya rasa tidak perlu. Sebab saya rasa kalau penulis yang hebat dulu pun, kalau Iwan Ismail Upang, kalau dia hidup pun disuruh tulis untuk seperti apa yang ditulis oleh Ahmad Tohari ataupun oleh Mukhtar Lubis ataupun oleh Ahmad Khayyam, dia takkan tulis. Sebab itu bukan diri dia. Sebab apabila dia menulis, dia sampai satu tahap bahawa inilah dia. Kan? Sebab itu kalau nanti dia menulis seperti apa karya saudara Rejab FI katakan, seperti apa ni, sudah ada masalah. Cuba Pak Haji apa ni sudah menulis gaya lain dan sudah jadi masalah. Kan? Sebab gaya kita sudah, bila gaya sudah yang dia keluar, seperti saya melihat ulang dan sebagainya, Desa Pengintan, saya rasa seronok saya baca untuk kegembiraan dan untuk mungkin dapat suatu benda yang baru. Kan? Saya melihat bahawa Tuhan Mukhtar, kalau dia tak ada dia punya bahasa bagus, cerita dia memang tak menang. Makna sisi dia kuat, itu sangat kuat. Jadi itu kita kurangkan di situ, tapi dia ada satu benda yang kuat. Nak cari satu yang perfect
saya rasa agak susah ni. Itu mungkin karya-karya yang dapat kan. Jadi ada beberapa perkara yang kita baca tu sebagai untuk. Saya tidak menolak untuk membaca karya-karya yang begitu kan. Saya masih simpan apa ni karya-karya lama seperti Musafir sebagainya, tapi untuk bahawa itulah zaman di situ kan. Mungkin kalau katakan saya membaca hikayat tua ataupun sejarah Melayu ataupun Suratul Selatin bahawa Hang Tuah Hajibat gitu saja kan. Saya rasa dia memang begitu. Tapi untuk dari segi perspektif baru kita mungkin saya boleh itu saya jadikan pertarungan kedua dihidupkan balik kan. Biar hidup balik. Ada perspektif yang baru. Jadi saya rasa kalau kita sudah menulis itu, kita jangan berbalik lagi, berpatah balik ke arah lain. Itu akan memberi satu terus. Maksudnya jalan terus lah. Jalan terus. Jalan terus. Berjalan. Bang, ada persoalan. Baru-baru ini kami ada pergi dongeng ke kota tu kan. Jadi ada penulis yang bagi pendapat dengan Kamila, dan saya mau tahu apa pendapat Abang lah dengan pendapat dia ni. Menurut mereka, penulis-penulis Sabah ni terlalu tulis benda-benda yang etnik sentiment. Jadi orang cakap itu sudah lapuk. Orang mau kita menulis sesuatu yang betul-betul dekat dengan Sabah, dia cakap begitu. Contohnya masa isu stateless child, masa isu MA 63, di mana penulis Sabah? Kenapa kamu tidak bersuara untuk isu-isu yang penting macam ni? Sebab bila nanti orang tengok balik mungkin apa ni tahun-tahun yang begini kan, dia akan tahu bahawa isu itu berlaku di Sabah. Jadi dia cakap, mana kamu punya suara? Mana suara? Itu yang saya tanya tadi, merangkaman semasa masyarakat. Itu saya bagi detail lagi lah. Saya rasa itu pada penulis lah. terpulang. Sebab kita banyak ada peristiwa-peristiwa. Saya pernah nelpon, tulislah untuk ni. Besoklah aku pergi. Besok sampai tak pernah tulis. Sebab itu kadang-kadang kita boleh tulis kalau saya rasa satu benda yang kita hanya dengar, tengok, kadang-kadang kepuasan kita menulis. Jadi saya rasa boleh ada penulis yang begitu, biarlah. Ada sampai dipanggil sebagai penulis sempena. Kalau ada hari raya dia, kalau ada hari kebangsaan dia, kalau tak ada hari-hari kebesaran tu memang dia tak tulis lah. Sampai saya tak setuju. Tapi bang, bila dia cakap yang penulis Sabah menulis benda-benda yang lampau, contohnya macam terlalu etnik, dia cakap sudahlah, kamu tulislah sesuatu yang macam itulah dia cakap. Jadi apa pendapat abang pasal tu? Saya rasa saya suka. Adakah kami yang saya suka benda-benda yang mungkin yang intrinsik. Kadang-kadang kita lebih pada ekstrinsik, lebih kepada kan. Satu benda yang dekat dengan kita kan. Kadang-kadang karya-karya yang besar kita tengok kan. Ini contoh karya besar. Dia bercerita tentang, kalau kita tengok gambar di beginning and end, apa ni, Najib Mahfuz kan, dia tak cerita pasal zaman Firaun pegang ataupun cerita pasal apa ni perang di Mesir dan dia cerita tentang yang dekat dengan dia. Dia dekat dengan dia masa tu. Kan kalau kita tengok apa lagi yang apa ni karya-karya yang besar. Dia bercerita tentang setempat tu. Kadang-kadang cerita setempat, kadang-kadang kita melihat pengkaji luar pun dia tengok benda-benda yang ini, yang budaya, apa ni, yang ada sifat-sifat begini. Sebab kalau nak bercerita pasal semua orang boleh ni, kan? Keunikan itu di situ. memang dalam maksud dia kan, budaya tu ya, tapi isu MA 63 dekat dengan kamu, dia cakap status child dekat dengan kamu. Kenapa tidak tulis dia cakap itu? Jawab dia. Boleh jawab. Dekat laut mana pun tak tengok. Saja itu pilihan, sebenarnya pilihan. Pilihan dia tak boleh maksa bahawa dekat. Kalau kapal terbang jatuh belakang rumah saya nak tulis ke? Bagi orang tulis lah, saya tak tahu tu kapal terbang. Walaupun dekat belakang rumah kita jatuh. Kan? Ataupun ada orang aksiden ataupun tak tahu. Kan? Benda-benda itu dia tidak boleh memaksa. Saya rasa yang seperti saya kata kawan saya ni generasi ni kan, satu saya ingat 3/4 ini sudah di perjalanannya menuju masuk perang, tapi dia tak tulis perang sebab suatu benda yang satu dia rasa kepuasan tu adalah menulis tentang diri kita, bukan diri kita ni, diri kita sebenarnya di keliling kita lah, kan? Diri kita.
sebab boleh nak tulis tentang international dan sebagainya, nak tulis tentang kapal terbang tu milik yang penumpang tu orang kita banyak-banyak kan orang luar je kan. Kalau mungkin ada saudara kita mungkin rasa terpanggil tu. Contohlah, bukanlah kita dikejap sangat, tapi panggilan tu nak sampai dah tak sampai lah. Tak sampai panggilan tu kita nak Yang sampai itu bukan polis tipikal. kadang-kadang kita baca kapal terbang jatuh apa, kita baca berita je kan, tengok kan. Kita tak tahu. Kadang-kadang kita tak suka cerita kapal terbang, kita suka cerita tentang belalang kan. Kan? Belalang. Sebab belalang boleh mewakili kapal terbang tak boleh mewakili Belalang. Betul. Betul. Kan kita sebab belalang dia, bila kita tu dengan belalang, kita akan satu peluang sangat besar kita bercerita lebih besar. Kalau kita cerita tentang kapal terbang jadi kecil. Gitu. Ya. Lebih baik kita cerita kapal terbang terhempas siapa mati, baik kita cerita kapal terbang, contohlah kan, kapal terbang terhempas. Kapal terbang kan itu contohnya kan, tak kapal terbang tapi kapal terbang yang terhempas. Contoh kapal terbang yang tidak boleh turun. Baik kita cerita tu, dia cerita siapa yang dalam tu mati kan. Maksud begitu, kita melihat satu objek itu, kadang objek itu dia memberi satu yang lain lah kan. Sebab itu kadang-kadang dalam tulis puisi, contohlah, ada perkataan kapal terbang je saya kan. Kapal terbang lalu di atas kepala bumi kan. Dia jadi kalau dia tak rasa macam tak seni. Kapal terbang memanglah kan boleh buat kan. Dia boleh kan. Kapal terbang lalu di atas kepala aku kan. Seperti kamu yang datang terbang. Jadi sebab itu, bila kita berfikir yang kecil, kita ada peluang untuk bercakap yang benda yang besar. Kalau kita bercakap satu benda yang besar, kita tak ada peluang nak cakap lebih besar lagi. Sebab dia besar di setakat itu saja. Sebab itu saya latih kata dia, aku harus bermula tengah-tengah. Kalau aku bermula dari depan, aku hanya boleh pergi ke belakang, tapi aku tidak boleh pergi ke depan. Okay? Jadi maksudnya boleh, itu jangan dihiraukan. Itu pilihan aku lah, aku membuat kan. Kehilangan bang, suka hati lah. Suka hati aku lah. Sedang kalau kapal terbang, kalau dia cakap lagi kapal terbang jatuh belakang rumah aku pun tentu aku dah tulis. Betul-betul. Jadi satu sebab tu kan kata tidak ada paksaan kan. Kan rasa. Kalau aku tidak rasa tu kapal terbang itu satu kesedihan, macam mana aku mau tulis? Ya. Dia mesti ada rasa kan. Sebab tu kita kena jujur pada diri kita lah ya? Jangan kita rasa orang mesti buat tu, kau mesti buat begini, kau mesti buat begini. Sebab itu bila saya nak cakap, saya bukan nak mengajar. Saya rasa anda mempunyai pemikiran lain, mempunyai cara nak bercerita, cara memandang sesuatu benda. Saya katalah saya pandang batu tu kan seperti saya pandang air saja. Ada orang pandang batu tu seperti pandang apa saja kan. Bagaimana batu boleh jadi air sedap? Kan? Dia takkan orang panggil air batu kan? Okey. Jadi maknanya tapi saya seronok menulis cerpen puisi, cerpen macam novel lah, ya. Macam pengalaman saya menulis tentang MH3 kosong kan. Banyak orang menulis tentang itu, tentang kosong secara real lah. Tapi saya tidak, saya melihat kapal itu di buku. Jadi saya judulkan puisi saya stanza nyanyian burung-burung. Tapi kalau orang tidak membaca atau tersiratkan, mungkin dia gambarkan burung ya. Burung. Tapi apa yang dimasukkan kan, itu tentang MH3 kosong hilang. Jadi barulah satu kain-kain yang lain lah, kan? Memang pada masa itu kehebohan mungkin setahun, 2 tahun itu ialah kemana kapal itu kan? Jadi saya memberi tiga divisi, tiga bahagian tentang kapal itu hilang, tentang apa keluarga dia, dan tentang apa jadi. Jadi maknanya sesuatu puisi yang kita nampak lain atau puisi yang kita ingin persembahkan itu harus lain daripada apa yang berlaku. Barulah nilai puisi itu ada. Kalau tidak, kita hanya mungkin merekamkan dalam bentuk laporan. Itu yang saya lihat. Itu betul ya Kak. Dalam apa ni?
memang tu majas tu sangat penting. Tak kira dalam cerpen pun majas penting. Kadang orang kata dalam cerpen tak perlu, dalam puisi saja kan. Ya. Dia berkait sebenarnya kan. Itu. Kalau kita katakan kita nak cerita tentang merdeka kan. Ada saja merdekalah negaraku, merdekalah sampai Habib Bahri habis merdeka. Gitu. Masa saya tulis yang masa yang kerong kata situ, masa tu ada peraduan menulis merdeka kan. Masa tu mula apa ni nulis masa muda tu kan. Ya. Tapi saya rasa saya pun tak rasa sampai habis aku tak ada perkataan merdeka pun. Macam tu kan. Jadi bukan maknanya kita tulis satu benda tu kita menyebut benda tu kan satu. Kan? Merdekalah kita. Itu dah biasa kan. Kita beri satu benda suruh itu aja. Dia ada satu dia memberi pemahaman yang lain dari lapis itu. Sebab itu kalau boleh kalau dalam cerpen pun dia lagi banyak peluang dan kalau lapis boleh dia boleh lapis. Okey. Ada apa soalan? Ini anggap borak-borak saya tak ajar ke. Kau mengajar. Saya takut kalau saya mengajar. Sebab masing-masing penulis saya bagi saya mula menulis saya sangat okey. Adik-adik. Ya? Perkongsian. Perkongsian sebenarnya. Ya? Kalau nak mengajar saya mengajar tu lain lah ini ada strukturnya inilah ini itu mungkin dalam bengkel lah kan. Tapi ini untuk top je kita. Soalan. Ada soalan? Jadi, tuan saya nak tanya, kan dulu asas 50 kan ada polemik dia orang yang fahaman dia orang tu kan seni untuk seni dan seni untuk masyarakat. Dan ada yang mendapat seni itu adalah macam pemikiran, ada estetika dia sendiri. Macam seni itu adalah estetika dan seni untuk masyarakat itu adalah sastrawan ataupun apa-apa orang-orang yang seni ni, diorang ni adalah tugas diorang adalah merekam sejarah. Apa pandangan puan? Okey, masih. Sebenarnya ini sejarah gitu lah sebenarnya. Sejarah dalam tulisan kita bagi saya ada dua betul lah. Kan? Kadang-kadang kita buat yang seni, sentuh seni pun kadang bila kita bukan maksudnya kita tulis seni untuk masyarakat tu betul lah kan, untuk terus tak semesti seni untuk seni ini tak betul kan. Kerana seni untuk seni ini saya rasa kalau kita membuat satu benda, kalau mengembirakan orang itu pun satu masyarakat untuk mengembirakan masyarakat juga. Jadi bagi saya kedua-duanya harus untuk zaman sekarang harus digabung lah kan. Kalau dulu memang itu antara polemik antara dua puak yang dengan Hamzahnya dengan seni untuk seni kan, dengan seni pula dengan apa ni seni untuk masyarakat kan. Jadi sebab itu saya rasa dalam keadaan sekarang saya rasa kita perlu gabungkan ada dua tu boleh dua. Jadi tapi sebenarnya penting bagi saya kalau penulis tu saya suka nak mengulang. Kalau dia dah temui di situ kan, kita jangan paling lagi. Di situ kita. Sebab saya rasa kalau saya sekarang menulis konvensional kan, saya rasa saya semua turun meja pun. Muka saya pun meja. Saya pun merasa tak boleh. Sebab mungkin bukan satu benda itu, tapi satu benda yang saya rasa tak akan sampai. Saya tak akan boleh menandingi Merdeka. Saya tak akan boleh menandingi Azizi. Ya. Sebab mereka punya walaupun konvensional tapi sangat-sangat itu kan. Bukan maknanya ada orang kata sebab kau buat yang susah ni sebab kau senang aja buat kan. Kalau kau buat konvensional payah. Bukan maksud tu. Sama saja seksa dia. Sama je. Kalau konvensional dia nak cerita mesti kuat dan pemikiran dia kuatnya kan. Kalau yang ni kuatnya nak menipu. Bukan menipu kan. Seperti saya kata falasi tadi. Kan? Falasi. Kan? Falasi yang memanglah falasi itu satu buat, tapi dalam seni itu yang tingkat saya kata tadi reality, asumsi dan falasi. Kan? Jadi sama-sama seksa sebenarnya. Bukan suka-suka buat je kan. Dia kata senang je lah, aku tak faham buat pakai hitam je kan. Tapi sebenarnya itu saya katakan kadang-kadang penulis itu dia mempunyai satu keinginan sendiri kan, satu keinginan sendiri. Sama ada orang faham, tapi yang membuatkan kita kadang-kadang kita sampai ke satu peringkat itu orang tak faham, tapi kita suruh nanti dalam 1000 seorang pun cukup. Saya selalu tanamkan diri saya bahawa dalam 1000 seorang baca pun cukup lah. Kalau 10 tahun 10 orang hidup saya berapa kan. Tapi tengok buku saya orang beli juga kan.
ataupun ambil hati dia apa suka kan. Begitu je. Saya tak hiraukan begitu. Tapi saya rasa untuk anak-anak, untuk adik ini rasa lah bahawa nulis ni satu benda yang seronok, satu benda yang susah tapi rasa gembira. Kita boleh rasa itu sebab kita boleh rasa berkongsi sedih dengan orang lain. Sebab kita tak pernah jumpa orang tu pun. Kalau kita mencipta satu watak, kita boleh berkongsi kesedihan dengan dia. Walaupun kita tak pernah jumpa. Sebab kita mencipta kesedihan. Penulis mesti mencipta kesedihan, mencipta kegembiraan, mencipta kekairaan untuk hidup. Dia mencipta. Maknanya dia mencipta, dia membentangkan, kan? Membentangkan pada orang. Jadi maksudnya jangan dah rasa ada aku buat begini, kalau nanti orang tak baca tu, jangan fikir orang baca. Kalau dah tulis tu, kalau kita dah tulis kan, mesti ada orang baca. Ya betul tak? Kalau kita tulis surat buruk pun orang baca. Dalam Facebook kita tulis apa-apa orang baca. Kan? Dia kalau tulis mesti ada orang baca. Walaupun suka tak suka soal lain, mesti ada orang baca. Jadi pegang-pegangan itu sudah mudah sangat. Kan? Kalau kita ada benda bertulis, ada orang baca. Kan? Kadang orang tak suka benda tu, tidak baca apa benda yang tak suka. Ya, sebab tarikan membaca itu dah jadi satu yang lumrah, satu yang fitrah, kan? Apa dah hiraukan kalau itu, kan? Kadang-kadang kau tahu karya dia apa-apa, tak apa dia tak apa-apa tulis. Kalau saya cari apa benda itu, kan? Keinginan untuk tahu. Kadang-kadang apa ni poling-poling apa ni karya tak bagus, itu kadang boleh cari. Ya. Jadi lah untuk peringkat dia. Jadi tulislah, jadi tulislah, kan? Sebab kita bukan seorang anak raja, kan? Dia apa kata dari semua seorang anak raja. Jadi kita tulis, sebab kita bukan anak raja, jadi tulis. Okey. Soalan kadang-kadang kan apa yang kita tulis itu saya percaya apa yang kita alami. Apabila kita tuliskan satu benda yang kita alami, ada orang merasakan pengalaman itu, ada orang tidak merasakan pengalaman itu. Jadi terjadinya satu penolakan di titik yang tidak merasakan pengalaman itu. Jadi sebagai seorang penulis, apa kita punya sifat untuk mengatasi penolakan itu? Adakah kita berhenti menulis saja atau kita teruskan dengan mencari ide-ide lain supaya kita tetap bersemangat untuk menghasilkan karya yang lebih baik? Okey. Itu bagus soalan. Sebab mula-mula kata tadi ada orang suka, ada orang tak suka. Kita sudah menang di situ. Ada orang suka kan. Jadi kita teruskan apa yang kita tulis. Dan memang kan. Kemudian kita mencari pembaca barulah. Kita maknanya kita perbaiki karya kita. Lain dari kalau soalan tadi semua orang tak suka karya. Kan? Ada orang suka, ada tak suka. Padahal ada orang suka tu ada satu advantage dari kita. Sebenarnya. Jadi maknanya kalau kita tulis tu memang mungkin ini sebenarnya apa ni? Sebenarnya ini apa ni satu lumrah. Kadang penulis kan dia, tapi saya satu berfikir yang karya ini mesti lebih baik dari yang dulunya. Yang akan next akan lebih baik. Tapi kadang-kadang mungkin tak sampai juga kan? Sampai. Ya. Macam katakan kita sudah buat satu benda tu kan, kita nak lebih baik. Kadang-kadang tak sampai juga kan. Oh, ini lebih bagus. Tapi sebenarnya dia biasalah lumrah begitu kan. Ada yang menulis karya ni memang bagus, ada yang tak bagus kan. Jadi kena menulislah. Kalau satu je kita tak tahu nak buat bandingkan apa kan. Jadi maksudnya bila kita dah menulis, tulis je kan. Jadi tapi seboleh-bolehnya kita melihat satu benda yang lain. Kalau kita melihat orang bercakap tentang menulis tentang satu isu, kita pun sambung mengekor satu isu. Dan tanam dari kita, kenapa aku mesti jadi pengikut? Sedangkan aku boleh buat sesuatu benda yang baru. Kita mesti ego. Saya rasa bukan ego pada orang. Saya rasa kita bisa ada satu sifat ego dalam diri kita. Kita tak pada, tapi kita cerita pada orang ni, aku ego macam ni. Saya tak cerita diri kita bahawa aku begini, kan? Begini. Sebab tapi kita mesti tahu yang kita tulis, kita tahu jangan tulis. Ada juga karya yang kadang-kadang saya pergi bengkel kan, dia tulis ni. Kenapa tulis? Saya penuh lama pun tulis macam ni, saya buat kan. Kan?
Tapi kita mesti tahu kenapa kita buat macam ni kan. Saya kata tadi kenapa saya buat batu tu boleh kenapa batu tu boleh kan. Kenapa batu tu terbang. Kita mesti tahu kan terbang ni kan. Kenapa batu tu boleh melayang dan sebagainya kan. Walaupun tidak ada dengan kuasa dengan tangan orang yang membalingnya kan. Tapi kita bersandar kepada satu apabila kita cakap batu terbang tu mungkin bukan batu terbang ni kan. Orang yang degil tu terbang ke mana sepak orang kan. Mungkin lah kan. Sebab itu satu lambang saja gitu. Jadi saya rasa untuk menulis cerpen saya rasa kadang-kadang saya menemui kebahagiaan, kegembiraan dengan menulis cerpen juga kan. Sebab kadang-kadang bila kita tulis tu dia ada sistem kan? Kalau kita berborak dengan kawan kita puas masa kita berborak masa itu saja kan. Kita dengar dekat kafe, dekat kedai kopi masa tu kita rasa kita itu saja puas. Tapi bila kita tulis dia ada sistem dia kan. Mana fikiran kita didorong oleh sistem itu. Sebab kita nulis ni bukan dia boleh bergentam aja kan. Ada mesti ada juga jangan bergentam je. Kalau aku suka hati aku lah buat macam mana kan. Sekurang-kurangnya bila kita tulis cerpen kita tahulah. Ini bukan wajib pun tapi sekurang-kurangnya kita tahu ini wataknya watak apa kan. Watak lonjong ke watak lepeh itu perlu kan. Kan. Watak lepeh, watak apa, watak dynamic, watak apa tu sangat penting kan. Dalam kalau watak dynamic, watak yang ini kan. Maksud contoh-contoh itu, tapi bukanlah kita nak paksakan bahawa kita harus kenal di situ kan. Kalau kita ikut sangat, saya rasa saya pun tak ikut benda-benda walaupun kita hanya ambil tahu saja supaya kita tidak sesasar. Sebab itu saya kata tadi macam supaya tidak jauh lah kan. Sebab itu saya rasa kelemahan saya mungkin kalau saya tak ada tajuk, cerita saya akan lebih merawak. Jadi bagi saya tajuk itu sangat penting bagi saya. Sebab itu kalau saya cerita musim Yuda dalam tu, saya tak nak cerita musim kemarau ke. Saya tak nak cerita musim Yuda tu cerita yang perang walaupun ada kemarau ke apa tapi dalam di situ. Saya tak mau kemarau di tempat lain. Tempat medan perang tu. Contoh gitu. Okey. Kalau cerita nak bulan saya nak cerita bulan je. Kalau bulan dekat dia dengan matahari, saya tak nak cerita bulan dengan apa ni. Dengan planet Marek saya tak nak. Sebab jauh sangat bulan. Planet Marek tak ada jasa pun pada bulan. Contoh tak kita itu saya kata kadang fikiran kita macam kartun tu. Yang kita cakap tu betul kan. Kenapa nak cerita pasal bulan dengan planet Marek? Dia tak ada kena-mengena apa. Yalah cerita matahari, tu matahari dia berjasa pada dia. Ketemu matahari dia tak ada terang dia. Marek tu tak ada kan. Contoh gitu. Jadi benda kadang-kadang kita saya masa mula saya berfikir begitulah. Saya andaikan bahawa saya menulis satu benda yang kartun. Kan. Watak tu kan. Kemudian barulah dia watak macam saya buat yang Kak Minun tu kan, yang 3 orang dalam penjara tu kan. Mula saya nama apa nama kan. Tapi dalam tu bila yang itu teknik yang agak susah saya buat dah sebab saya bergantung pada dialog. Kan? Sebab tu kita perbagaikan walaupun kita punya aliran gitu tapi kita perbagaikan. Macam yang saya rasa itu susah saya buat kan. Tapi bila siap tu satu lagi sebab dia cerita dia dalam sel tu saja, dalam penjara tu. Dia berborak aje tapi tak kena dialog. Ada yang cerita yang tidak ada dialog kan banyak kan. Cerita macam ada cerita tak banyak dialog. Dialog. Ada yang tak banyak dialog sangat macam Akhir Parak Siang itu kan. Tak banyak lah. Sebab kita perbagaikan tapi jangan kita lari daripada daerah kita lah. Kan? Sebab saya penulis tu dia akan dikenal dengan dia ni. Kan? Okey, ada apa soalan? Kalau boleh macam kongsikan macam kalau tak silap saya saat melangkai itu dia menang Hadiah Sastra kan. Macam mana dia boleh sampai tahap itulah Okay. Sebab itu saya kata saya suka benda yang kecil, kemudian saya beri satu benda yang besar. Okey, yang Sesat Melangkai itu dia dalam salah silang Melayu Bugis, ya, dari buku Bugis. Sesat Melangkai itu hanya disebut sekali saja dalam tempat-tempat lalu tu, hanya disebut sekali saja. Dianggap sebagai atau induk keturunan orang Bugis kan di situ kan. Saya tak cerita pasal Bugis, saya cerita pasal satu benda yang besar
kan? Kalau mungkin berikat lain saya boleh jumpa kan orang lain lah, Bajau ke apa ni Jawa ke kan, jadi lain. Tapi sebab saya menggunakan teks tu sama langkai tu, saya kata benda yang kecil saja dah. Bila timbul tu, kadang itu saya kata dalam satu buku tu dia hanya kadang-kadang ada satu peristiwa atau satu ayat saja yang memancing gitu. Ya. Ada soalan terakhir tadi ada angkat tangan sebab tentang tentang. Saran saya, bolehkah penulis menggunakan prinsip-prinsip yang bertentangan dalam sesuatu karya? Adakah kebebasan berkarya ini masih menghormati pandangan pembaca, sedangkan bila ada prinsip-prinsip bertentangan, masyarakat akan pula mengkritik. Apa pandangan? Bagi saya mudah aja, dia ada dua je. Satu, kalau tak melanggar apa moral agama dah. Masing-masing punya agama kan. Satu moral. Cukup lah kan. Bagi saya dia seperti itu, sebebas mana pun kita menulis, dia ada batasnya. Selagi dia tidak melanggar apa yang sudah menjadi satu sistem moral ataupun satu sistem agama, dia tidak boleh lah. Jadi jangan terjebak dalam benda begitu banyak. Kita banyak pilihan yang lain. Ya. Ada sudah kita punya VIP. Okey, kita habis sekarang untuk sesi ini kita sudah selesai. Sebentar lagi kita punya tetamu terhormat yang datang merasmikan dan sekaligus untuk membicarakan buku ni Kak Rita ni, dan selepas itu kita selesai. Pada waktu-waktu sampai dia selesai lah. Maksudnya macam ni, dia duduk, dia akan masuk sebentar lagi, dia akan Dengar. bicara dulu. Dia dengar, ya, dia dengar lah. Sekali lagi Saudara Zain akan membicarakan karya ini, perempuan pembunuh sepi, sudah dirasmikan dan tidak selesai. Boleh kan? Iya. Dia di toilet tadi. Dia di toilet. Dia duduk sini kan? Enggak, bukan sini. Oh, sini. Dia akan jadi audiens mendengar. Oh, dia akan mendengar. Okey. Bicara tak? Minum dulu. Kita break minum, lepas minum kita masuk balik. Oh, okey. Baru Perempuan. break minum dulu. Oh, okey. Kita Lepas ada minum petang, 10 minit lah macam tu. Kita minum petang. Kemudian untuk kembali ke sini untuk bicara minum. Jadi biar kita sempat minum dulu. Wai bilang sini. Ya. Wai bilang. Dia nanti Dia wakil.